Hai lagupur, nai dini suklay parkovai terus aja dini. Sani jeng merai buri sani jeng dini suklay parkov. Mazan kena, sani kau, nan wakai. Sebut pusat apa pun, fight track pun di parkov. Agar kelas 9-10 korang macam facing ni. Tak ada. Kita pun jenis sini lewat. Fayun promo ni mungkrong. Biar horkam nak cari. Ini mungkrong. Posisi lain tu yo. Jadi ini tu sih. Hey, ah silpi lagi asing mana? Asing deh. Lagi apa lagi? Tangan mana? Tangan mana? Oh sih deh selat roh. Nau orang dah benda ni. Yo apel, renas tu kira ngeh. Hari ini dia naik kerak. Muriel ini selesai. Ia lagi sedih kerana sih. Kemarin mana tu kan? Yo Aldi, dari mana? Kalau di sini mana? Ada video gua dalam format apa ya? Sini. Ada channel tu subscribe kelam. Ada like kelam. Masih kita sini par kau, kau mendengar sih. Dan lockdown na, masih perlu mus, hai na ya. Kau kah ini?